Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri di Bahasa Melayu dan selamat datang ke eksperimen slime yang baru. Hari ni saya nak cuba buat slime nail polish. Kat sini saya ada dua slime yang dibeli. Ada binatang kat dalam dia. Saya nak tunjuk awak kejap. Ni dia. Sangat slimy. Saya harap saya boleh keluarkan dia. Dia melekat lagi, saya harap dia akan cair. Yang ni yang kedua, dia dah terbuka pun. Saya nak biarkan lebihan slime ni tumpah sendiri. Awak boleh nampak kat belakang saya ada sarung tangan. Saya nak buat macam ni. Saya nak cover satu slime dengan nail polish. Lepas tu terus campurkan nail polish tu. Yang lagi satu saya nak biarkan nail polish tu kering dulu. Lepas tu saya nak tengok perbezaan dia. Memang slime clever. Melekat sikit. Saya letak kat belakang dulu, nak tengok ada yang keluar lagi ke tak. Yang lain saya biarkan dia mengalir kat belakang tu. Memang slime yang lawak. Boleh nak ceraikan dia, dia bergerak-gerak kat sini. Okey. Bagus. Jom mula dengan nail polish. Saya guna yang ni sebab dia memang dah rosak pun. Berus dia dah tercabut. Sebab tu saya nak terus tuang dia. Saya dah buat corak. Sekarang saya buat yang kedua. Nail polish ni dah mengalir atas meja. Tapi boleh hilangkan balik dengan nail polish remover. Kalau buat kat rumah, pastikan ada lapik, kena hati-hati. Kalau tak, boleh jadi teruk nanti. Tapi kat studio kita orang ni, semua boleh dibasuh balik. Sekarang saya nak ambil satu slime. Saya nak picit-picit dia. Nampak sangat cool. Kesan dia memang lawak. Tapi awak boleh nampak kenapa saya pakai sarung tangan ni. Jari-jari saya penuh dengan nail polish. Memang jadi corak yang cantik. Boleh diregang. Saya nak cuba ambil warna yang atas meja ni sikit. Tak main jadilah. Semakin banyak yang terlekat kat meja tu, semakin kotor je. Saya nak letak slime dia dalam botol balik. Saya nak tunggu sampai yang lagi satu kering. Lepas tu saya nak picit-picit dia. Nak tengok nanti ada perbezaan besar tak. Saya dah bersihkan meja ni sikit. Saya nak cuba kejap. Saya ada pencukil gigi kat sini. Nail polish ni dah keras. Saya boleh tekan dia. Lapisan nail polish tu tak pecah. Okey. Sekarang saya akan picit-picit dia. Untuk berhati-hati, saya akan pakai sarung tangan juga. Saya tak pasti bahagian ni macam mana. Lagi-lagi sebab dia mengalir ke bawah. Mungkin ada lagi yang tak kering, tapi saya nak ambil risiko. Pakai sarung tangan balik, dah boleh mula.
Ambil dia. Ada sikit melekat kat meja. Tapi bahagian ni memang keras. Kesan yang sangat cool. Nail polish keras dalam slime. Dia bergerak ke sana sini. Corak yang sangat cantik kat dalam. Sangat cantik. Semakin saya picit, semakin dia tersebar. Tapi dia memang betul-betul sama-sama. Jadi nail polish yang kering memang kekal sama-sama. Saya suka sangat. Memang eksperimen slime yang cool. Slime ni pun saya nak letak balik. Awak boleh tengok slime yang saya dah picit masa dia basah. Ni perbezaan dia. Memang berbaloi untuk bagi dia kering dulu, baru picit-picit dia. Memang cool. Lagi-lagi dengan warna kuning ni. Sangat cantik. Saya harap awak suka dan berseronok dengan eksperimen ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak nak subscribe saluran ni supaya tak terlepas video-video yang akan datang. Tekan juga butang loceng kat bawah. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye.